Jabatan Kemajuan Islam Malaysia memberikan peringatan tegas kepada Vance Holding Sdn Bhd serta semua pengusaha, pengilang, pembekal dan pengimport di negara ini agar cakna dan memberi perhatian serius terhadap isu sensitif membabitkan agama dan kaum. Ketua Pengarah JAKIM Hakim Muhammad Yusof mengeluarkan peringatan sedemikian susulan pertemuan jabatan itu dengan pengasas dan pengarah urusan Vance, Ng Chuan Hu, di ibu pejabat JAKIM berhubung isu logo mirip kalimah Allah di tapak kasut keluarannya. Beliau berkata pertemuan itu diadakan bagi tujuan siasatan dan meminta penjelasan mengenai isu itu serta langkah-langkah pihak syarikat untuk mengelakkan kejadian sama berulang. Semalam syarikat itu membuat permohonan maaf secara terbuka dan menjelaskan bahawa logo tersebut diilhamkan berdasarkan bayangan garisan tali yang bersambung dengan sepasang kasut tumit tinggi. Pihak pengurusan syarikat bagaimanapun mengakui kekurangan pada rekaan logo tersebut boleh mengakibatkan ia disalah tafsir selain turut menegaskan syarikatnya tidak berniat menghasilkan reka bentuk logo untuk memperlekeh atau menghina mana-mana agama mahupun kepercayaan.